mereka bekerjasama untuk tujuan setelah hasil daripada risikal untuk buat tangkapan ini. Daripada 7 buah kenderaan ini, polis telah berjaya menangkap 4 lelaki Cina berumur antara 19 hingga 50 tahun dan mereka ini dipercayai orang tempatan daripada kapal dan mereka ini merupakan pemandu-pemandu kenderaan. Daripada 7 kenderaan ini, maknanya 3 terlepas lah, ya, 3 terlepas. Daripada 7 buah kenderaan yang ditangkap, 2 buah adalah motor van Ace, 4 buah MPV Toyota Innova dan sebuah MPV Chery Easter. Harga kenderaan ini nilainya dianggarkan lebih kurang RM380,000. Dan pihak pegawai penyiasat Neri telah membuat semakan berkaitan dengan kenderaan-kenderaan yang telah dirampas ini tadi dan didapati bahawa kenderaan-kenderaan ini tidak ada rekod curi ataupun hilang. Kenderaan-kenderaan ini adalah milik satu syarikat di Kuala Selangor dan mendapati telah pergi ke alamat tersebut dan mendapati bahawa syarikat itu tidak wujud di alamat yang diberikan. Dan siasatan lanjut kaitan dengan syarikat ini akan dibuat, akan diambil tindakan siasatan seterusnya.